Tengok sampai expire tu. Aku nak sambung geng, tapi korang cubalah semangat guys. Semua dah keluar. Elmi, thank you Elmi. Elmi nak saya masuk tak? Salam. Ya Allah, yang tap screen yang tap screen pun 11 orang. Tak payahlah geng, tak nak paksalah. Tak apa lah geng. Okey kan, tadi pun dah menghiburkan dah geng. Tadi Maya pun dah cukup menghiburkan dah. Kesian Elmi. Aku rasa tadi pun dah cukup menghiburkan korang lah benda tadi tu. Macam mana yang tap screen pun, benda free pun susah orang nak buat. Apatah lagi kita nak suruh support geng. Diorang semua dah keluar dah. Tak apa. Aduh, ben stand aku ni berat tu. Penat tu. Penat. Turun pun dah masing-masing keluar dah. Aku geng, kalau korang support, korang tengok lah macam mana geng. Tak kira jam berapa geng.
Rasa tadi pun dah dah cukup ni dah. Dah cukup korang terhibur lah, geng. Dengan yang maknya tadi. Assalamualaikum. Letih, geng. Penat tu. Thank you, brother Elmi. Thank you, bro. Sorry kalau ada terkurang hari ni. Letih, geng. Aku penat sebenarnya. Penat, geng. Semalam aku berapa jam je aku tidur. Lepas tu fly daripada Tawau ke KL. Dan sampai sekarang tak tidur. Fly daripada Tawau. Dalam flight tak boleh tidur, geng. Susah nak tidur. Letih, geng, sebenarnya. Tu lah. Letih. Dia benda ni, dia mental kita kena ready, geng. Mental, semangat kena ada.